Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan PKPD membabitkan rumah sewa Anong Bintulu Sarawak dilanjutkan seminggu lagi hingga 25 Mac 2021. Turut dilanjutkan PKPD di rumah sewa Beverly Hills Bintulu Sarawak. Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menerusi kenyataannya memaklumkan sebanyak 1,407 ujian saringan COVID-19 telah dilakukan setakat ini dengan 85 kes dikesan positif. Kementerian Kesihatan juga mengesahkan penularan kes melibatkan penduduk di rumah sewa terbabit masih berlaku. Pada awalnya, PKPD di kedua-dua kawasan terbabit dijadualkan tamat esok.